أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان. <applause> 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 الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إن بسم الله الرحمن الرحيم والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مره فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى فتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة الموتها وعندها جنه الماوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى

بسم Allah. salli الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة Rabbi syurah li sadri wa yasir li amli wa halul uqdatan milisani yafkahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka anta al-alimul hakim ilahi anta maksudi wa rada kama tulubi a'atini mahabbataka wa ma'rifatam Alhamdulillah di syukur kita panjatkan ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang mana Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kita kesempatan pada malam ini iaitu malam 27 Rejab malam Isra' dan Mi'raj yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu peristiwa yang sangat-sangat agung, sangat-sangat besar di dalam sejarah Islam yang mana di sebalik sejarah ini mempunyai banyak hikmah, banyak pelajaran yang mana setiap muslim, setiap mukmin, mukminat dapat mempelajarinya yang mana kisah-kisah Isra dan Mi'raj ini akan dapat kita menjadi orang yang lebih beriman, lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan kisah-kisah Isra dan Mi'raj ini dapat banyak memberikan pelajaran bagi kita untuk sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga menambahkan mahabbah kita cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kisah Isra dan Mi'raj ini berlaku pada malam 27 Rejab yang mana satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang beristirahat, sedang berbaring di dalam hijr Ismail bersama dengan Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib dan juga Sayyidina Ja'far bin Abu Talib maka datanglah tiga malaikat iaitu malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Mikail alaihi salam dan malaikat Israfil alaihi salam. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala tiga malaikat ini datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan meminta keizinan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk dibelah dadunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana dadanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dibelah oleh malaikat Jibril salam dan dibawa Jibril dengan Israfil atau Mikail untuk membawa satu bejana yang mana diletakkan air Zam Zam di dalamnya dan kemudian jalan Nabi sallallahu alaihi disucikan dengan air Zamzam. -zam. Dan para ulama mengatakan hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada sedikit penyakit pun. Malahan ditambahkan kesucian hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana dikatakan oleh al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain al habji di dalam Maulidnya Simtud Durar Beliau mengatakan zada tuhran ala tuhrin, ditambahkan kesucian atas kesucian. Maka sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan yang hebat iaitu Isra daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa seperti mana yang telah dibacakan di dalam ayat Al-Quran yang mana Allah berfirman subhanallazi asra bi abdihi Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya. Lailan pada waktu malam minal Masjidil Haram daripada Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa ke Masjidil Aqsa allazi barakna haulahu yang mana di, kami telah memberkati sekelilingnya linuriyahu min ayatina untuk kami menunjukkan daripada tanda-tanda kebesaran kami innahu huwas sami'ul basir sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha mendengar dan maha melihat maka selepas disucikan lagi dadanya hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam maka diletakkan semula iaitu jantungnya Nabi sallallahu alaihi wa sallam ditutup semula dadanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam kemudian didatangi iaitu seekor haiwan yang dinamakan burak diperintahkan burak untuk mendatangi di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan burak ini akan menjadi tunggangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam riwayat mengatakan buruk ini, yaitu warnanya putih dan kakinya mempunyai empat kaki. Kaki depannya, yaitu jika lo ingin menaiki gunung, dia dapat memanjangkan kedua kakinya sampai ke atas, memanjangkan kaki belakangnya dan memanjat gunung. Dan apabila dia turun gunung, dia dapat memanjangkan kaki sebelah depannya. Dan juga burung ini disebutkan lebih besar daripada keldai dan lebih kecil daripada bagal. Maka apabila diperintahkan burak itu mendatangi di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka burak ini menunjuk-nunjukkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kebolehannya menggerak-gerakkan badannya kepalanya dan sebagainya kakinya sehingga kan terdapat kesukaran atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menunggang burak itu sehingga kan datangnya Jibril alaihi salam dan memegang burak dan mengatakan ya burak adakah kamu tidak malu dengan hamba Allah ini sebaik-baik makhluk Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka burak terdiam dan malu beradab di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehinggakan haiwan sendiri iaitu menunjukkan penghormatan yang tinggi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ali wasallam sampai dikatakan disebutkan dalam riwayat maka keluar keringat iaitu peluh daripada burak disebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam maka burak itu ditunggangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dalam sebuah riwayat yang lain burak itu pernah ditunggangi oleh Nabi Ibrahim alaihi salam maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memulakan perjalanan Isra'nya dan terdapat banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku yaitu pada ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan Isra' daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa dan kami akan mengisahkan beberapa kisah iaitu insya-Allah kisah-kisah ini akan menjadikan satu pengajaran kepada kita semua insya-Allah menjadi seorang insan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melakukan Isra maka didatangi ke tempat yang nama Zatun Nakhlin ataupun dinamakan tempat itu Thayyibah al Maka apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di tempat itu, maka Jibril AS mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Turunlah daripada tempat ini dan lakukanlah sembahyang." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikut perintah Jibril AS dan melakukan solat. Dan kemudian Jibril menanya kepada Rasulullah Adakah engkau tahu tempat ni tempat apa Maka Nabi mengatakan aku tidak tahu Maka Jibril AS mengatakan Ini adalah tempat yang mana engkau akan melakukan hijrah Iaitu Madinah Al-Munawwarah Iaitu Madinah Al-Munawwarah Dikenali dengan tempat Zatun Nakhlin Iaitu tempat yang banyak pohon kurma dan di tempat itu pun dinamakan Taibah. Di situlah Rasulullah melakukan hijrah dan di situlah tempatnya wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam. Kemudian Nabi meneruskan perjalanannya Isra ke tempat yang seterusnya ke kota Madian. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam di kota Madian disuruh Rasulullah turun dan melakukan solat. Kemudian selesai daripada itu, maka Jibril tanya, Ya Rasulullah, adakah engkau tahu mengetahui apa tempat ini? Maka Nabi mengatakan tidak tahu. Maka Jibril mengatakan, ini adalah tempat yang mana ada pohon ini iaitu dinamakan Syajaratu Musa di mana Nabi Musa AS pernah berlindung di bawah pohon ini. Kemudian Nabi SAW meneruskan lagi perjalanannya kepada tempat yang ketiga yang dinamakan Turus Sinak yang mana di situ di, di, di disuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakukan sembahyang juga di tempat itu maka ditanya kepada Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam iaitu tahu tak apa tempat ini maka Jibril mengatakan inilah tempat yang mana Allah Subhanahu wa taala berdialog berbual dengan Nabi Allah Musa alaihi salam di gunung Sinai. kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan ke tempat yang lain seterusnya dan sampai ke tempat dinamakan Baitul Laham maka sampai di tempat itu maka diperintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk turun dan melakukan sembahyang kemudian ditanya lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adakah kamu mengetahui apa tempat ini maka Jibril mengatakan ini adalah tempat yang mana dilahirkan Nabi Allah Isa Ibn Maryam. Nabi Allah Isa AS dilahirkan di tempat itu. Maka kita melihat iaitu empat-empat tempat ini. Yang mana persinggahannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan Rasulullah untuk melakukan sembahyang. Menunjukkan antaranya adalah sembahyang ini adalah afdhalu ibadatil badan adalah sebaik-baik ibadah yang dilakukan dengan jasad kita dan juga tempat-tempat ini mempunyai keberkahan para-para nabi keberkahan iaitu nabi Musa alaihisalam keberkahan nabi Isa alaihisalam maka sebagai tabarruk mengambil barakah daripada tempat yang ada asar, yang ada bekas para para nabi, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk melakukan solat di situ. Maka seterusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melanjutkan perjalanannya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dibukakan hijabnya. Dinampakkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berbagai-bagai peristiwa yang mana dikisahkan kepada kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu menjadi satu perkara yang nikmat bagi kita ilmu bagi kita supaya kita dapat mengenal mengetahui dan dapat mengamalkannya maka antara perkara yang dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pada malam Isra itu nabi melihat satu kaum yang mana mereka mengambil kepalanya dan kemudian menghentak-hentak kepalanya di atas batu Sampai berdarah kepalanya, sampai hancur kepalanya, kemudian dijadikan kepalanya semula, kemudian dihentak-hentak lagi di atas batu tu sampai hancur kepalanya. Maka Nabi saw tanya kepada Jibril as, ya Jibril, saya mengatakan ya Rasulullah ini adalah kaum yang mana mereka merasakan berat mengangkat kepala mereka untuk melakukan solat merasa berat untuk bangun waktu pagi untuk melakukan solat subuh atau merasa malas untuk melakukan solat isya maupun zuhur asar dan maghrib maka inilah satu taulan dan pelajaran bagi kita semua iaitu rajin-rajinlah melakukan sembahyang jangan tinggalkan solat pastikan diri kita melakukan solat lima waktu pastikan anak-anak kita melakukannya Ahli keluarga kita melakukannya. Ibu bapa kita melakukannya. Kerana solat itu adalah tiang agama. Dan tiang agama ini jika tidak didirikan, maka hancurlah agama seseorang itu. Wal'iyadu billah min zalik. Dan Rasulullah SAW mempunyai kan, iaitu siksaan <coughs> bagi orang, orang yang mempunyai perasaan malas untuk melakukan sembahyang. Maka oleh itu daripada malam ini, daripada saat ini, Barang siapa yang merasakan dirinya malas untuk lakukan solat, maka wajib dia taubat nasuha. Tinggalkan sifat malas itu, <coughs> tinggalkan godaan syaitan itu. Minta perlindungan kepada Allah daripada syaitan dengan mengucapkan a'udzubillahi minasyaitanir dan juga membaca surah An-Nas supaya Allah melindungi kita daripada bisikan syaitan. Kembali iaitu kisah ini supaya kita tidak malas untuk melakukan solat kita lima waktu. Mudah-mudahan Allah golongkan kita, ahli keluarga kita, umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, orang-orang yang mendirikan solat sampai kepada akhir hayat kita. Dan orang-orang yang melakukan solat, maka mereka adalah orang yang berjaya. Seperti mana firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Qad afalahal mukminun, alladinahum fi salatihim khusyuk. Sesungguhnya telah berjaya orang-orang mukmin. Yang mana orang-orang mukmin itu di dalam solat mereka mereka ada khusyuk, iaitu hati mereka hadir, hati mereka ingat Allah Subhanahu wa Taala, mengagungkan Allah, menyucikan Allah Subhanahu wa Taala, dan hati mereka sentiasa merasa tenang apabila mengingati Allah Subhanahu wa Taala. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imanan wa 'ala rabbi" Sesungguhnya orang-orang mukmin apabila nama Allah disebut maka bergetar hati mereka kerana rindu kepada Allah takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketika ayat-ayat Al-Quran dibaca kepada mereka sum imanan maka iman mereka bertambah wa ala rabbihim yatawakkalun dan kepada Tuhan mereka mereka pasrah mereka serahkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala Maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan perjalanannya Isra'nya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan lagi satu kaum yang mana aneh kaum ini. Rupanya manusia tetapi tingkah lakunya seperti haiwan. Rasulullah mengatakan ala igbalhim riqa' wa ala adbarihim riqa'. Mereka hanya menggunakan cawat untuk menutup kemaluan depan dan belakang mereka. Tidak berbaju dan mereka berjalan yasrahuna kal-ibli. Mereka berjalan seperti unta ke sana dan ke sini untuk mencari makan. Dan makanan mereka merupakan iaitu buah-buah yang keras. Pohon-pohon yang berduri. Dan siapa orang-orang ini? Maka Nabi SAW bertanya kepada Jibril. Maka Jibril berkata, ini adalah mana di atas muka bumi ketika mereka hidup. Mereka diwajibkan atas mereka zakat tetapi mereka tidak keluarkan zakat. Maka ini adalah siksaan bagi mereka. Wal'iyadzubillah min zalik. Ketahuilah zakat adalah antara rukun Islam. Yang ketiga. Yang mana kita mengetahui. Allah subhanahu wa ta'ala. Berfirman dalam Al-Quran. Di dalam banyak ayat. Wa aqimus salah. Wa atus zakah. Allah tidak Allah menyatukan sembahyang dengan zakat. Kamu tunaikan, sendirikan solat. Tunaikan zakat. Maka orang yang lakukan solat tetapi tidak tunaikan zakat maka solatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebaliknya orang yang mengeluarkan zakat tidak menunaikan solat maka zakatnya pun tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan kedua-duanya mesti dilakukan oleh setiap muslim dan mukmin maka setiap orang wajib belajar akan hukum-hukum zakat akan harta-harta yang wajib dikeluarkan zakat kalau kita tidak pasti maka tanyakan kepada alim-alim ulama Iaitu para-para asadiza Supaya kita dapat menunaikan rukun Islam Yang ketiga iaitu melakukan zakat Dan wal'iyadu bila min zalik kita tidak mahu digolongkan Allah Subhanahu wa taala dalam golongan orang-orang yang tidak dikeluarkan zakat dan golongan orang-orang yang disiksa Allah Azza wa seperti mana yang dilihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melakukan Isra. Maka seterusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan perjalanannya dan Nabi SAW melihat lagi sebuah kaum. Mereka diberikan hidangan, makanan, merupakan daging yang baik, yang dimasak. Dan juga ada daging yang busuk, yang tidak dimasak. Maka aneh sekali orang-orang ini memilih memakan daging yang busuk, yang mentah ini. Maka Rasulullah SAW bertanya kepada Jibril, ya Jibril, siapa orang ni? Maka Jibril AS mengatakan, Ya Rasulullah, ini adalah kaum-kaum lelaki yang mana mereka sudah bernikah, mempunyai isteri yang sah, tetapi mereka memilih untuk melakukan zina dengan wanita-wanita sehingga kan bermalaman dengan mereka sampai waktu pagi. Dan ini juga adalah kaum kaum wanita yang telah melakukan kerah mempunyai suami yang sah tetapi keluar dengan lelaki lelaki yang bukan mahramnya dan bermalaman dan berzina bersama mereka pada waktu malam hingga pagi maka mereka melakukan perkara yang keji melakukan perkara yang dilaknat oleh Allah subhanahu wa taala perkara yang kotor. Maka Nabi SAW dilihatkan pada malam Isra' dan Mi'raj akan siksaan yang diberikan kepada mereka. Maka mudah-mudahan Allah jauhkan kita, ahli keluarga kita semua daripada perbuatan yang terkutuk ini. Perbuatan zina. Allah berfirman dalam Al-Quran. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا Janganlah kamu mendekati zina. Sesungguhnya zina itu adalah fahisyah. Perkara yang buruk. وَسَاءَ سَبِيلًا Seburuk-buruk jalan. Maka oleh itu seorang muslim, seorang mukmin jika ingin mempunyai hati yang bersih, iman yang suci, ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan fitrah, dalam keadaan qalbun salim, hati yang bersih, maka peliharalah mata mereka daripada segala perkara yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Kerana mata yang mata yang melihat pada pandangan yang haram, maka mata ini tidak dapat melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata yang banyak melihat yang haram maka tidak dapat melihat Allah Subhanahu wa taala nanti di dalam syurga wal iazu billahi min zali maka peliharalah iaitu pandangan kita ini adalah satu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala gunakanlah untuk melihat kepada wajahnya orang-orang saleh orang wajahnya manusia yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala melihat kepada ciptaan langit dan bumi melihat kepada wajah ibu bapa juga adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan jauhilah segala perkara yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan lagi perjalanannya Maka banyak lagi peristiwa-peristiwa yang dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Masjidil Al Aqsa. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Masjidil Al Aqsa disebutkan dalam riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam memasuki pintu Masjidil Al Aqsa yang mana pintu itu di situ dapat tempatnya terbitnya matahari. Maka di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikat yaitu buraknya. Jadi tawakalnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tidak meninggalkan buraknya begitu. Kalau kita memikirkan dengan logik, kalau Nabi tak ikat buraknya pun tak ada orang pun nak akan ambil buruk itu. Siapa yang nak ambil buruk itu? Kalau ada orang nak ambil pun buruk itu pun tendang orang itu. Tidak mahu orang lain selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunggangnya. Tetapi Nabi SAW mengajarkan kita. Iaitu mengenai tawakal kepada Allah. Iaitu cara kita bertawakal kepada Allah adalah dengan usaha dahulu. Kemudian kita tawakal kepada Allah. Bukan langsung kita tawakal kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala tanpa usaha. Seperti mana sebagian orang-orang mereka parking kereta double yellow line. Ataupun zigzag dan sebagainya. Kemudian tawakal kepada Allah. Kemudian dah kena saman mereka marah mereka maki hamun orang yang saman itu dan sebagainya maka ini jalan yang salah antara imannya standar imannya seseorang yaitu taat kepada perintah Allah dan juga taat kepada perintah negara bukankah firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum wahai orang yang beriman taat kepada Allah taat kepada rasul dan taat kepada orang-orang yang memerintah atasmu Maka oleh itu Nabi SAW melakukan tawakal iaitu dengan mengikat untanya. Begitu juga kita pada masa sekarang ini, waktu COVID-19 ini, kita tawakal kepada Allah, mohon kepada Allah keselamatan daripada penyakit ini. Insya Allah, mudah-mudahan Allah akan angkat musibah yang dekat ini. Tetapi pada masa yang sama, kita kena jaga diri kita. Kita kena jaga kebersihan kita. Kita kena mendengar advisory advisory yang telah diberikan kepada kita dan kemudian baru kita tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wa memasuki Masjid Al-Aqsa. aqsa telah menanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arwah arwah para anbiya wal mursalin. Para para nabi Para-para rasul sedang menantikan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka dalam sebuah riwayat yang mengatakan fa'azana Jibril faanzal malaika minas sama'. Maka azan Jibril alaihisalam. Maka turunlah para-para malaikat daripada daripada langit dan kemudian mau menantikan siapa yang akan menjadi imam bagi solat itu maka dipimpin Jibril alaihi tangannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi imam maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah imamul anbiya wal mursalin Nabi Muhammad adalah imam bagi semua para nabi dan semua para rasul kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan solat dan disebutkan dua rakaat ha, solatnya menjadi imam bagi semua para nabi kemudian selesai daripada solat itu Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu melanjutkan yaitu mi'rajnya. Melanjutkan mi'raj yang disebutkan dalam satu riwayat yaitu diturunkan tangga mi'raj itu daripada Jannatul Firdausil A'la. Yang mana jan, yaitu tangganya itu dibuat daripada perak dan emas. Dan di Allahu alaihi wasallam mi'raj mi'raj itu yaitu menaiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada satu langit ke satu langit ke satu langit maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menaiki yaitu dengan Jibril alaihi salam sampai kepada langit yang pertama dan disebutkan dalam riwayah yaitu langit yang pertama ini dijaga oleh malaikat Ismail namanya alaihi salam itu yang menjaga malaikat yang menjaga langit pertama mempunyai puluh ribu malaikah yang bersama-sama dengan dia. Penjaga-penjaganya. Dan malaikat itu mempunyai puluh ribu malaikat yang lain. Yang menjaga langit yang pertama. Subhanallah. Cuba bayangkan kekuasaan keagungan yang Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala kulli syai Allah pencipta segala sesuatu Allah yang maha kuasa atas segala sesuatu Maka didatangi Nabi SAW. Maka Jibril menanyakan. Iaitu disuruh dibukakan pintu. Maka malaikat itu menanyakan. Siapa denganmu? Dia bilang, aku bersama Muhammad. Adakah sudah waktunya untuk dipanggil untuk dia naik atas? Ya. Maka dibukakan pintu langit pertama. Maka di langit yang pertama. Nabi Muhammad SAW bertemu dengan ayahnya dan ayah kita semua iaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Nabi Allah Adam alaihi salam di langit yang pertama dilihatkan Nabi Adam alaihi salam iaitu sebelah kanannya iaitu warnanya hitam iaitu sebabnya banyak manusia sekali banyak manusia sekali dilihatnya dan keluar daripada situ sebelah kanannya itu bau yang harum dan kemudian apabila Nabi Adam AS melihat sebelah kiri. Melihat banyaknya manusia. Dan dikeluar daripada pintu, daripada tempat itu bau yang busuk. Kemudian apabila Nabi Adam AS melihat sebelah kanan. Maka dia akan ketawa dan gembira. Dia akan menangis dan sedih. Maka apabila Rasulullah SAW melihat ini. Nabi bertanya kepada Jibril AS. Ya Jibril. Apakah sebab ini? Maka Jibril mengatakan, Ya Rasulullah, di sebelah kanan ini adalah orang-orang zuriat-zuriat -orang Nabi Adam AS. Iaitu merupakan orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman, orang-orang yang telah ditulis Allah Azza wa Mereka akan masuk syurganya Allah. Dan di sebelah kiri adalah orang-orang yang dah ditetapkan Allah Azza wa Memasuki neraka Allah wa min Golongkan kita dan keluarga kita dan Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam golongannya sebelah kanan maka apabila datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian Nabi Adam alaihi salam melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Nabi Adam mengatakan marhaman selamat datang wahai anakku yang saleh bi ibni saleh wan nabiy salih. -nabi salih. Selamat datang wahai anakku yang saleh dan Nabi yang soleh. Gembira Nabi Adam AS melihat iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Maka berikan salam Rasulullah sallallahu alaihi sallam kepada Nabi Adam dan dikembalikan salam itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan Nabi teruskan mi'rajnya ke langit yang kedua. Dan langit yang kedua Nabi sallallahu alaihi Wasallam bertemu dengan Nabi Allah Yahya alaihisalam dan Nabi Isa alaihisalam Nabi Yahya alaihisalam dan Nabi Isa adalah sepupu iaitu Sayyidatina Maryam Sayyidatina Maryam merupakan adik kepada ibunya Nabi Yahya alaihisalam Jadi kedua-duanya bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Isa alaihisalam iaitu menyambut ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan begitu gembira dan mengatakan marhaban bi akhin salih wan nabiy salih selamat datang wahai saudaraku yang salih dan nabi yang salih kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan perjalanannya ke langit yang ketiga kemudian di situ bertemu dengan nabi Allah Yusuf alaihi salam kemudian begitu juga dengan gembira dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan kepada langit yang keempat yaitu bertemu dengan Nabi Allah Idris alaihi salam dan langsung ke langit yang kelima bertemu dengan Nabi Allah Harun alaihi salam dan meneruskan mi'rajnya ke langit yang keenam dan bertemu dengan Nabi Allah Musa alaihi salam di situ apabila bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam disambut dengan begitu gembira Nabi Musa sangat senang hati apabila bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan di situ dilihatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memasuki syurga tanpa hisab Nabi Nabi Musa alaihi kepada Jibril alaihi ya Jibril siapa orang itu maka Jibril mengatakan Ya Rasulullah ya Muhammad ini adalah umatmu Iaitu tujuh puluh ribu manusia yang akan memasuki tanpa hisap. Memasuki syurga tanpa perhitungan. Kerana mereka suci berada dalam keadaan yang sangat bersih daripada dosa. Tidak melakukan dosa ketika mereka hidup di atas muka bumi ini. Dan mereka menjauhi segala perkara yang dilarang oleh Allah. Dan mereka menjadikan waktu mereka, hidup mereka hanya untuk Allah. Subhanahu wa ta'ala. Mudah golongkan kita bersama mereka insya-Allah memasuki kan kita bersama dengan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syurga Jannatul Firdausil A'la. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan perjalanan kepada langit yang ketujuh. Dan di situ bertemu dengan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Dan dilihat Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dirinya di Baitul Ma'mur. Ma di Baitul Ma'mur ini disebutkan adalah Kaabah di tujuh langit. Sama tempatnya di Kaabah Mekah itu, maka atasnya langit tujuh langit itu ada satu Kaabah dinamakan Baitul. Maka apabila bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam, begitu juga Nabi Ibrahim alaihissalam mengatakan Marhaman. Selamat datang wahai anakku yang saleh, wan nabiy salih dan nabi yang saleh. Kemudian Nabi Ibrahim Ya Muhammad, sampaikanlah salamku kepada umatmu. <coughs> maka apabila Nabi Ibrahim mengatakan sampaikan salamku kepada umatmu, maka oleh itu antara para ulama mengatakan di dalam solat kita, dalam tahiyat akhir kita, apabila kita baca selawat, kita membaca selawat Ibrahimiyah sebagai menjawab salamnya Nabi Ibrahim alaihissalam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayidina Muhammad Wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid Maka itu caranya kita membalas salam kita kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan Nabi Ibrahim mengatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan sampaikanlah kepada umatmu sesungguhnya syurga ini mempunyai tanah yang baik. Maka mintalah umatmu untuk menanam pohon-pohon di dalam syurga ini. Dengan apa? Dengan mengucapkan subhanallah. Walhamdulillah. Allahu Akbar. Wala hawla wala quwata illa billahi alil azim. Setiap kali kita menyebut tasbih ini. Subhanallah. Walhamdulillah. la ilaha illallah. Wallahu Akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim maka Allah Subhanahu wa taala akan menanamkan kita satu pohon di dalam syurga maka sudah tentunya seorang muslim seorang mukmin ingin syurganya luas tanaman yang banyak dan buah-buahan yang banyak kerana di dunia ini adalah tempat untuk tanam dan nanti di akhirat adalah tempat kita menuai hasilnya maka oleh itu mulakan beramal daripada sekarang. Jangan kita lalai hati kita daripada mengingat Allah Subhanahu Wa Taala kerana tasbih ini merupakan tasbih yang sangat-sangat besar. Dan disebutkan dalam sebuah hadis lain yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ahabbal kalam illallah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Se so, kalam paling dicintai Allah Subhanahu wa taala adalah apabila seseorang berzikir kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar boleh ditambah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim oleh itu banyak-banyak berzikir dengan kalimat ni ketika kita berdiri duduk berbaring ketika kita di tempat kerja maupun di rumah isikan waktu kita dengan banyak-banyak bertasbih bertahmid bertakbir bertahlil kepada Allah kerana wabak bala ditolak dengan banyak berzikir kepada Allah. Dengan banyak bersalahkah. Dengan banyak berselawat atas Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kemudian. Di situ. Di tempat Nabi Ibrahim AS. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Melihat ada dua kaum. Satu kaum wajahnya putih bersih bercahaya dan pakaiannya semuanya putih dan satu lagi kaum iaitu wajahnya ada bekas kotor-kotoran dan pakaiannya pakaiannya iaitu colornya warnanya adalah kelabu maka diperintahkan golongan yang kedua itu untuk menyelam di dalam sungai maka disuruh mereka menyelam dalam sungai. Keluar daripada sungai itu Rasulullah SAW melihat kaum ini sudah bersih sedikit daripada kotorannya. Kemudian disuruh mereka lagi menyelam lagi. Bersihkan diri mereka dalam sungai yang kedua. Apabila keluar maka lebih bersih lagi sedikit. Kemudian disuruh mereka lagi masuk di dalam sungai yang ketiga. Maka apabila keluar mereka sudah tambah bersihnya. Tetapi tidak sebersih seperti kaum yang pertama yaitu wajah mereka penuh dengan cahaya pakaian mereka putih dan berseri-seri ha, di sisi Allah azza wajalla maka nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada jibril alaihi salam ya jibril siapakah orang ini maka jibril mengatakan kaum yang pertama adalah orang-orang yang imannya murni kepada Allah tidak pernah mensyirikkan Allah dengan sesuatu itu kaum yang pertama iaitu ketika mereka hidup dalam dunia ni tidak pernah mereka meletakkan sesuatu selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala mereka mengagungkan perintah Allah mereka menjauhi segala larangan Allah Azza Wajal sampai mereka bertemu dengan Allah kemudian kaum yang kedua adalah kaum yang mempunyai iman mempunyai iman tetapi kebaikan mereka mereka menudai, mengotori dengan perkara-perkara maksiat ada mereka lakukan baik, ada mereka lakukan dosa, melakukan maksiat. Maka mereka tak sebersih seperti kaum yang pertama. Maka apakah makna tiga sungai itu? Maka Jibril mengatakan mereka sebelum bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala mereka bertaubat kepada Allah dan sungai yang pertama merupakan rahmat daripada Allah Azza wa Iaitu Allah bersihkan mereka. Sungai yang kedua merupakan ni'mah daripada Allah air yang bersih yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka atas sebab taubat insaf mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mereka dah taubat, Allah dah terima taubat mereka. Mereka akan dimasukkan dalam syurga Allah, tetapi mereka tetap dibezakan dengan golongan yang pertama, golongan orang-orang yang tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Mudah-mudahan kita mohon kepada Allah dengan rendah hati, Allah golongkan kita dalam golongan-golongan yang pertama kita tidak layak walaupun kita mempunyai dosa kita akui dosa kekurangan kita di depan Allah Subhanahu wa taala dan Allah yang maha suci yang maha besar yang dapat membersihkan kita insyaallah kemudian Nabi Ibrahim Alaihissalam di situ sandar kepada Baitul Ma'mur Ma mengajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi masuk ke dalam Baitul Ma'mur Ma dan Nabi memasuki Baitul Ma'mur Ma bersama golongan golongan yang pertama yang orang-orang yang dengan suatu. Golongan yang kedua tidak dibenarkan memasuki Baitul Ma'mur dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masuki dalam Baitul Ma'mur dan melakukan bertasbih kepada Allah, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, maka golongan-golongan ini adalah golongan-golongan yang khusus yang dapat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Jibril mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam begitulah umatmu nanti Umatmu pun ada nanti digolongkan dalam dua golongan. Iaitu golongan orang-orang yang bersih sebersih bersihnya Dan golongan orang-orang yang memakai pakaian kelabu. Iaitu melakukan kebaikan tetapi mereka campurkan kebaikan mereka dengan kejahatan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan mi'rajnya yang ke-8 sampai kepada Sidratul Muntaha dan selepas Sidratul Muntaha Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan yang ke-9 iaitu ke Mustawa yang mana di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala qaba qausaini au adna jarak antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Allah azza wajalla adalah jarak yang sangat-sangat dekat yang mana tidak ada hamba Allah Subhanahu wa taala yang diberikan nikmat sebesar yang mana Allah berikan nikmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala dan di situlah yaitu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan solat 50 waktu pada awalnya Maka selepas mendapat perintah melakukan solat 50 waktu maka turunlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi sami'na wa ata'na nabi mendengar dan nabi taat segala perintah Allah nabi tak berani untuk menolak apa saja perintah Allah subhanahu maka turunnya ke langit ketujuh dan langit keenam apabila bertemu dengan nabi Musa alaihi salam nabi Musa bertanya apa yang diberikan oleh Tuhanmu Tuhanku memberikan 50 waktu solat. Nabi Musa mengatakan, kembali pada Tuhanmu. Minta lah kurang. Iaitu solatnya itu. Kerana umatmu umat yang lemah. Umatmu lebih lemah daripada umatku. Kata Nabi Musa AS. Jisim mereka, jasad mereka lebih lemah. Motivasi mereka pun lebih lemah daripada umat. Minta lah Allah SWT untuk ringankan solat. Kerana umatmu tidak akan dapat melakukan solat 50 waktu ini. Maka naik lagi Rasulullah SAW meminta kurang daripada Allah SWT. Allah Azza wa Sampailah Nabi menaiki, turun, naiki, turun Sampailah yang mana kita mengetahui kisahnya Akhirnya sampai lima waktu Maka sampai lima waktu solat Maka Nabi Musa AS memohon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohon minta lagi kekurangan sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan aku dah malu dengan Tuhanku untuk memohon kekurangan dalam perkara ini. Maka para ulama ada mengatakan Nabi Musa alaihi salam dia sangat senang sekali untuk minta Rasulullah naik turun naik turun disebabkan dia dapat jumpa Rasulullah lebih banyak kali lebih kerap lagi kerana itu adalah kekas sallallahu alaihi wasallam cuba bayangkan kita dapat jumpa Rasulullah sepuluh kali sudah tentu kita lebih gembira dapat jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yang pertama yang kedua kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di mustawa dan Nabi melihat Allah sudah tentu cahaya yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dilihat jelas oleh Nabi Musa AS. Cuba bayangkan cara Muhammad Selepas memandang Allah Subhanahu wa taala itu yang ingin dilihat oleh Nabi Musa alaihi salam. Maka Nabi Musa alaihi salam sangat gembira melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya mudah-mudahan dia mendapat sedikit cahaya itu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat perintah salat ini maka turunnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Baitul Maqdis Masjid <coughs> Al-Aqsa dan menunggang iaitu buraknya dan kembali ke Mekah Al-Mukarramah dan disebutkan dalam riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali ke Mekah Al-Mukarramah sebelum subuh maka perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu mukjizat yang besar jadi sebelum subuh Nabi dah sampai kepada kepada, di, di Mekah Al-Mukarramah. Dan pada hari itu banyak manusia yang mengingkari peristiwa Isra dan sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sehingga kan sebahagian orang-orang yang menentang nabi sallallahu alaihi wasallam be, melimpahi bermacam-macam tuduhan melainkan sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an apabila seorang bertanya kepada Abu Bakar ya Abu Bakar engkau tidak Oh, semalam telah melakukan perjalanan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan bertemu dengan Tuhannya kemudian kembali daripada Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram kurang daripada satu malam maka apa yang dijawab oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an jikalau Muhammad mengatakan dia pergi lebih jauh daripada itu pun aku akan percaya Maka dinamakan As-Siddiq, orang yang jujur, orang yang percaya 100% kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu atas sebabnya Rasulullah sangat mencintai Sayyidina Abu Bakar As Siddiq. Begitu juga dengan kita, beriman kepada Nabi mengikuti Nabi, mengikuti Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak melakukan salawat atas Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu akan mudah-mudahan kita diakui oleh Rasulullah, dicintai oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka peristiwa Isra dan Mi'raj ini sangat menggembirakan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas kematiannya Abu Talib dan juga kematian uh, isteri yang tercinta Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid dan selepas peristiwa Isra dan Mi'raj, maka turunlah perintahnya melakukan solat lima waktu yang mana setiap orang mukmin dan mukminat muslim dan muslimat wajib menjaganya pada setiap hari tidak boleh tinggalkannya wajib kita perintahkan diri kita dulu anak-anak kita ahli keluarga kita dan semua orang untuk melakukan solat lima waktu kalau kita tak pasti bagaimana cara nak melakukan solat maka wajib untuk kita belajar ini adalah satu ilmu fardu ain Talabul ilmi fardun ala kulli muslim Mencari ilmu adalah wajib bagi setiap muslim Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Menjadikan kita orang-orang yang melakukan salat Dan mudah-mudahan peristiwa Isra dan Mi'raj Dapat meningkatkan iman Takwa kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Jadikan kita orang-orang yang menunaikan salat yaitu menunaikan zakat yaitu menjauhi daripada segala maksiat zahir dan batin dan mudah-mudahan dengan keberkahan Isra dan Mi'raj ini Allah Subhanahu wa taala mengangkat segala kesusahan mengangkat segala bala mengangkat segala taun kepada keluarga kita masyarakat kita kepada seluruh dunia dan moga-moga Allah memberikan aman kepada negara Singapura ini negara Malaysia Indonesia dan semua negara-negara dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita husnul khatimah akhirkan hidup kita dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin insyaallah kita akan akhirkan majlis kita insyaallah dengan pembacaan qasidah burdah insyaallah Iaitu bab isra dan mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلقك كلهم من صلى الله عليه تذكر جيران بذي السلام مزجت زشت دمعا جرى من مقلة بدمي صلى الله عليه مضى البرق بالظلماء من عظمي صلى الله عليه ما لعينيك ان قلت اكفو وما لقلبك ان قلت استفق يا همي صلى الله عليه وما يحسب ان الحب منكتم ما بين منسجم منه من وَمُتَارِمٍ. صلى الله عليه وسلم الهوى لم تدع على طالب لا أركت لذكر الباني والعالمي صلى الله عليه وسلم حبا بعد ما شاهد به عليك عدول دمع وسقمي صلى الله عليه وسلم تنكر عبرة بعد مثل الباري على خديك والعنم صلى الله لا عليه يعترض اللذات بالألم صلى الله, الله عليه والعذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي صلى الله عليه منحاسين. صلى الله عليه النصح لست اسمعه ان المحب عن العذال في صمم صلى الله إن عليه وسلم في عدن وشيب ابعد من نوس عن تهم مولاي يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك كلهم اللهم صل وسلم, وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم من ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي دائما أبدا على حبيبك خير الخلق فإن أمرت بالسوء ما تعظت من جهدها بنذير الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل من برد جماح من غواياتها كما يرد جماح الخيل بالنجوم فلا تروم بالمعاصي كسر شهوتها ان الطعام يقوي شهوه النايم <applause> شاب على حب الرضاع وإن تفطمه يا فاطمي مولا وسلم دائما أبا حبيبك خير الخلق كلهم فاصرف هواها وَحَذِرْ أن تُوَانِّيَاهُ إن الهوى ما تولى يسمي وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي حيث لا يدري ان السم في التسامي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واخشى الدسائس من جوع ومن شبع فربما خمصات شر من التخام واستغربي الدمع من عين قديم تلات من المحارم والزمح حمية الندم. أعطي النفس والشيطان وإنهما وإن ما حضاك المسح مولاي. وسلم دائما ابدا على حبيبي خير الخلق كلهم ولا تطيع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لا نسبت به نسلا لذي عكمي وما استقمت فما قولي لك استقيم ولا تزال قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرضي ولا أصوم مولاي وسلم دائما أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله مولاي صل وسلم دائماً أبداً كخير خير الخلق كلهم صلى الله عليه يا خير من يمم العفو نساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسم صلى الله عليه ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم صلى الله عليه سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سر البدر في داج من الظلم صلى الله عليه وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي صلى الله عليه و... بياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي صلى الله عليه وانت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم صلى الله عليه حتى اذا لم تدع شاوا لمستبق من الدنو ولا مرقا لمستنم صلى الله عليه خفضت كل مقاب بالاضافه اذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالمين صلى الله عليه كما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي مكتتم فحزت كل بخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم صلى الله عليه وجل مقدار ما وليت من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم صلى الله عليه بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم صلى الله عليه لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم كنا, كنا أكرم, أكرم الأمم مولاي أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى مولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا صل وسلم دائما أبدا <applause> على حبيبك خير الخلق كلهم يا اكرم الخلق ما لمن الوذ به سواك للحديث وليضيق رسول الله جاهك بإذن الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نفس لا تقنتي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام لعل رحمة ربي حين يقسمها تاتي على حساب العصيان في القسام يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير مون مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والسلام في الدارين إيه صبرا متى تلوه الاحوال يا الهزيم وذن لسوح بصلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم والال والصحب ثم التابعين فهما والنقا والحلم والكرم مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأطرب العسا حد العيس بالنغام يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما وسع واسع الكرم مسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قسم من عظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت فالحمد لله في بدء وفي <صفيق> <صفيق> أبياتها قد أتت ستنا مع مئة <thôi> فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت ستنا مع مئة <قم> فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت ستنا مع مئة <viewer>. فرج بها كربنا <قم> يا واسع الكرم يا رب وأختم لقاريها وسامعها بحسن خاتمتي يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كلما توليت أمن تذاكر جيران بذي سلام مولاي صلي وسلم دائما أن أبدا عني بك خير الخلق كُلِّهِمْ اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى نبي بأننا اعترفنا وأننا نصفنا أسرفنا نصفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تَصِلِ كل حوبة واسل لنا وآمن الرعات واغفر لوالدينا ربي ومولودنا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع ربي فاسمع وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوني بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوني بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوني صلى وسلم ربي عليه عد الحبيب واله والصحب عدالة تش الصحب والحمد لله في بر وتناهي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته